Good morning. Assalamualaikum everyone. Wakey. Mai Liu. Ba. Tengok tu ha. Dah kacau kakak tengok ha. Dah kena. Afif, jangan kuat sangat sayang. Gentle, darling. Yeah, adik kakak. Allahumma ini as'alukal afwa wal afiyah fi dunya wal akhirah. Ashmai. Good morning. Assalamualaikum everyone. Yafia and Afwa. Wal akhirah. Allahumma ini as'alukal afwa wal afiyah fi dunya wal akhirah. Kakak sayang adik. Slowly lah sayang. Wah. I love you sayang ibu. Kakak dan adik, I love you so much.